وَمَنْ تَبِعَ سَبِيلَ دِينِ الْحَقِّ غَيْرُ مُبْتَدِعٍ وَبَعْدُ
بالأمر وجوب المعرفة من واجب لله عشرين صفة فاللهم رجل ظالم باقي مخالف للخلق بالإجمال وقائم غني ووارد وحي قادم مريد عليم بكل شيء سامع البصير والمسلم له صفات سبعات تلتزم فقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام السماء وجيد بفضله وعدله فكل كل ممكن كفعله أرسل أنبياء ذوي الفطانة بالسلك والتبليغ والأمانة وجيد في حقهم من عرب بوري نفسك خافف المرض عصمتهم كسائر الملائكة واجبة وفضال الملائكة والمستحيل ذكر كل واجب فاحفظ لخمسنا بحكم واجب تفصيل خمسة وعشرين لازم كل مكلف فاعق وقديم هم آدم إدريس نوح لما صالح وإبراهيم كل متبع لوط وإسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب كذا شعيب هارون وموسى واليسع زلكفل داود سليمان تبع إلياس يونس زكريا يحيى عيسى وطه خليل وهيا عليهم الصلاة والسلام وآلهم مدى مات الأيام والملك الذي بلا أب وأم لا أكل لا شرب ولا نوم لهم تفصيل عشر منهم جبريل ميكال إسرافيل عزرائيل متنكر وراكب وكذا عديد مالك ورضوان ابتزا أربعة من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تمثيلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير ملا وصفوف الخليل والكليم فيها كلام حكم عليم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيماننا في يوم آخر وجاء وكل ما كان به من العجب خاتمة في مما على مكلف من واجب نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد المناف يتسم وأمه أمينة زهرية أرضعه حليمة سعدية مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة المدينة أتم قبل وحي أربعين وعمره وجاوز ستين وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من الذكور تفهم قاسم وعبد الله وهو طيب وطاهر بزين زين لقب آتاه إبراهيم من سوريا فأمه مرية فطرية وغير إبراهيم من خديجة حسكة فخسره وليجة الناس تذكروا رضوان ربي للجميع يذكروا
والدماء الزهراء بعلها علي وابنهما ستاري فاتره جلي فزينب وبعدها رقيا وام القسم زاد فضيا حدثني اسود وفات المصطفى خيرنا فاقتل النبي المكتفى عائشه وحفصه وسوداء صفية ميمونة ورملة هند وزينب كزاد ويرية للمؤمنين أمهات مرضية حمزة عمه وعباس كذا عمته صفية ذات الحذا وقبل هجرة النبي الإسراء بمكة ليلا والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد علم والآل وصحبه وكل مرشد وكل من بخير حي يهتدي وأسأل الكريم يتصل أمل ونفع كل من بها قد اشتغل أبيتها حيث بعد الجمل تاريخها لحي الخريج مالي سميتها عقيلة العوام من واجب في الدين بالتمام سميتها عقيلة العوام من واجب في الدين بالتمام نترمى دولة بين sekali lagi. Waktu dia minta rapat dengan padahal tadi. Nak teragata speaker ada bunyi dulu-dulu hitspoh itu tak. Nak guna mulut ni. Bada'u bismillah. Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi da'imi al-ihsani falhamdulillahi al-qadim al-awwali al-akhir al-baqi bila tahawuli summa salatu wa salamu sarmada ala nabi khairu man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabilani al-haqi wa yuramuttadi' wa ba'du fa'lam bi wujud al-ma'rifah min wajibin lillahi 20 sifat fallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil-khalqi في المرض إسمتهم كسائر
malaika wajibatun wa fadalul malaika wal mustahilu didu kulli wajibin fa fadli khamsina bi hukmi wajibi tafsilu khamsatin wa ishrina latin kulla mukallafin fa hakim wa tadim hum alamun irisunuhuluna salim wa imanimu kullu mutaba lutul wa ismailu ishaku kaza yahubu yusufu wa ayyubu taza syuhaibu harunu wa musa wa yasa zulkifli yaudu sulaymanu taba ilyasu yunusu wa abbasun kaza amatuhu safiyyah
السماء حتى رأى النبي رب كلاما بغير كيف ومحي صالح وافترى عليه خمس بعد خمس نفر وبلغ الأمات بالإسرائي وفر خمسة بلا فراه قد فاز صدق في نسله له ومن عروج السلك وفاء له وهذه العقيدة المختصرة وللعوام سهلة ميسرة نجم تلك أهمال المرزوق من يدمي للصادق المصدوق والحمد لله وصلى سلم على النبي خير سميتها عقيدة عوامي من واجب في أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نويت التعلم والتعليم والتذكر والتزكيد والنفع والانتفاء والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح عارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا رب العالمين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين kata Nazim rahimahullahu ta'ala wa arba'un minan inasi tuzkaru ridwanu rabbi lil jami'i yuzkaru Fatimatu Zahra'u ba'luha Ali asalnya Aliyun ayolah وَبْنَهُمَ السِّبْطَانِ فَضْلُهُمْ جَلِي فَضْلُهُمْ bukan humu tu nak eh فَضْلُهُمْ جَلِي جَلِيٌ
Tengok kata musannif rahimahullahu taala, wa arbaun, dan empat, dan empat. Jadi dan setengah daripada mereka itu. Jadi arbaun ni waw tu waw hara atab, atab kepada salah satu minazukud dulu dalam baik lepas pada pindah. Wa sab'atun awladuhu fa minhumu salasatun minazukur, itu hamu salasatun minazukur satu, wa arba'un minal inas. Ha, atau pada salasatun tu, lepas tu salasatun tu i'rab jadi gapo dulu, i'rab jadi mubtada muakhar, mana khabar muqaddam minhum. Minhum. Jadi kira gimari arbaun ni pun jadi mubtada muakhar juga lah, iktibar at-top. Iktibar at-top. Dia kena kata dan bermula. Dia kata wasab'atun awladuhu, bermula anak-anak Nabi itu ialah tujuh. Setengah daripada mereka itu tujuh orang itu tiga daripada laki-laki, empat perempuan. Yalah dah cikgu make work tadi kan ni dah. Tiga laki-laki, empat perempuan. Hang tu atas itu dah. Wa arbaun, dan setengah daripada mereka pula, daripada auladun nabi as-sab'ah tu, segala anak nabi yang tujuh tu apa? Arbaun, empat. Hak dulu tiga lelaki. Wa arbaun, dan empat. Empat apa? Sifat dia minal inasi, empat yang adalah ia. Min tu takluk mahzub, sifat bagi arba'un. Empat yang adalah ia, ia taksis dia tu. Tu taksis dengan sifat. Bukan bermula. Empat yang adalah ia minal inasi, daripada segala perempuan. Inas jamak daripada unsa. Unsa tu perempuan. Inas jamak daripada unsa, maknanya perempuan-perempuan. Dulu minaz zukur lelaki, hak ni empat yang adalah ia daripada perempuan-perempuan. Maksud dengan perempuan ni anak betina lah, banatihi sallallahu alaihi wasallam. Dan empat daripada segala anak perempuan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya tiga lelaki dan empat daripada perempuan-perempuan, daripada segala perempuan-perempuan. Min tu sifat pada arbaun yang litabyid juga ni, orang panggil litab'id. Ah, litab'id juga. Tu dia. Qalu bayan bukit tab'id. Min bayaniyah lin bayan ya. Jadi sifat baik, sifat nak menyatakan arbaun tu ya. Bukan tab'id lagi. Dan empat daripada segala anak perempuan. Dia kata tu han keadaan inas tu, han keadaan segala perempuan ni tuzkaru, lagi akan disebut akan dia, ya akan disebut akan dia, akan inas nak disebut, lagi disebut akan dia, lagi disebut akan dia, akan inas tu nak sebut ke depan ni. Dia kata lagi akan datang disebut tuzkaru, maksud tuzkaru ai tuzkaru asma'uhunna fil baitil ati. Yakni disebut akan segala nama-nama mereka itu, mereka itu inas hunna, akan disebut nama-nama bagi mereka itu. Disebut mana? Fil baiti, pada bait syair al-ati yang akan datang ia. Nu mula sini nak royak, ayo nak royak dulu. Fatimah Zahra, wa arba'un minan inasi tuzkaru. Itu dia. Boleh. Empat orang dah tu daripada perempuan. Lelaki tiga, empat perempuan.
Ridwanu Rabbilil jami'i yuzkaru. Ridwanu, maksudnya kita berdoa dulu sebelum daripada nak sebut nama ni, pakai doa kepada mereka semua tu dulu. Ridwanu, bermula segat, bermula keredaan, bermula redha. Rabbi, bermula redha daripada Tuhanku. Ridwanu min Rabbi. Ya, saya tak kira. Bermula redha daripada Tuhan aku. Dia kata, minta redha daripada Tuhanku. Lil jami'i. Muqtada khobar. Kalau kira. Ridwanu muqtada. Ridwanu mudaf, Rabbi mudaf ilai. Bermula redha daripada Tuhanku itu, ni khobar. Nazilun, minta turunlah keredaan itu. Redha dengan makna rahmat dah tu. Kalau kira buat baik belakang tu, ihsan. Kerana semua redha, ihsan apa ni dikatakan sifatul af'an berlaku. Ibarat daripada membuat baik dan memberi nikmat, membalas. Bermula redha daripada Tuhanku itu, nazilun atau kainun atau hasilun, minta hasil dan dapatlah ia redha tu. Lil jami', bagi sekalian. Minta dapatlah ia bagi sekalian. Bagi sekalian ke apa? Ai jami'i. Auladin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Auladin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan jami' kena kepada pertinan saja, semua. Minta redha Allah turun dan hasil dapat bagi semua anak-anak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini isyarat, ini isyarat daripada musannih. Kata anak Nabi semua tu dikatakan sahabat. Karena temungan Nabi selepas pada Nabi kita tu bangkit belakang malaikat Qasim. Qasim tu duk khilah. Maka bina atas satu kau, dia berjumpa dan dengan Nabi ketika lepas daripada Nabi, Nabi dilantik jadi rasul dah. Maka isyaratnya redha. Minta radiyallahu anhum ajma'in. Boleh kita minta redha kepada demonik. Bermula redha daripada Tuhanku itu, nazilun. Lil jami'. Lam tu bimakna an tu. Kerana radiya tu an. Radiya an atau ala. Bimakna an. Radiyallahu anhum. Radiya alaihim. Itu ya, bukan makna lam. Jadi bimaknaan, bermula redha daripada Tuhanku itu, hasillah ia dan turunlah ia dan adalah ia daripada sekalian mereka itu, auladin Nabi SAW. Tu nak wui redha tu. Maka jumlah tu orang panggil apa ni? Muqtada khobar ke? Muqtada khobar. Ni ridwanu muqtada, ridwanu mudaf, rabbi mudaf ilai, rabbi mudaf, ya mutakallim mudaf ilai. Lam harfun jar, muta'alak dia madhub, takdika inun hasilun nazilun. Jadi khobar bagi ridwanu. Lepas tu lam harfun jar, jami' majruh. Muqtada khobar ni jadi, jadi jumlah. Orang panggil jumlah apa? Jumlah ismiyah. Maka jumlah di sini, jumlah ismiyah masuklah jumlah khobariyah. Al jumlah tu khabariyatun lafzan, talabiyatun maknan. Bermula jumlah itu ialah khabariyatun, ialah jumlah yang bangsa cerita. Ya nak royak, ya nak royak. Padahal semua benda royak tu tahu di mana kata Tuhan beri tak beri, ya tak boleh tahu lagi. Ya moga redha ni benda kurnia Allah Ta'ala, bukan duk panah-panah tahu. Lepas tu cerita royak, cerita royak super boklau, super duk kata tahu dah tu. Ada
hakikat dia bukan nak cerita, sebut je luar cerita, tapi hakikat nak minta doa, nak minta tuntut daripada Allah. Jumlatun khabariyatul labzan, bermula jumlah itu, jumlah muktara khabar ni ialah khabariyah, ialah jumlatun khabariyatun, ialah jumlah yang dibangsa kepada cerita khabar. Labzan aifil labzi, khabariyah pada lapah, dibangsa tu pada lapah, dibangsa akan dia kepada khabar tu pada lapah je. Talabiyatun, tapi jumlatun talabiyatun, khabar yang kedua bagi khabari, bagi jumlah itu. Lagi pula jumlah itu talabiyatun, jumlah yang dibangsa kepada tuntut. Tuntut ni minta daripada Allah. Tapi dituntut, dibangsa kepada tuntut tu maknan pada makna. Apa maksud? Di segi lapa dibangsa ke cerita, di segi makna dibangsa ke minta. Maka di sini dia tuan Rabbi bermakna Allah ya Rabbi irda anil jami'. Ya Rabbi irda, hendak reda oleh engkau ya Allah, anil jami'ihim, reda daripada semua anak-anak Nabi radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Itu dia segala anak Nabi yang yang tujuh tu lah. Bermula reda daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Jami' jangan lupa. Jami' ke apa? Kalau kira bawi habis apa? Jami' auladin Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Habis itu bermula redha daripada Allah. Jadi minta lah ya Allah ya Tuhanku, minta beri rahmat dan buat baik, membalas baik, anil jami' daripada semua anak-anak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Han keadaan ridwan itu, dia kata, han keadaan redha itu, yuzkaru, disebut akan dia, akan ridwan, disebut akan dia akan redha tu, sebut. Bermula redha daripada Allah, minta turun atas semua, yang ni di atas semuanya. Han kadang redha tu yuzkaru, disebut akan dia akan redha tu, yuzkaru ai inda zikri asma'ihim. Tu dia. Ketika disebut akan dia akan redha, disebut indah pada ketika zikri, disebut akan nama-nama mereka itu, mereka itu auladin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebut akan nama, akan redha tu ketika disebut nama mereka itu. Sebab apa? Yuzkaru, yuzkaru indah zikri asma'ihim li'annahum. Ashabun Nabi, aidan, takkan aidan lah. Ashabun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena mereka itu ialah segala sahabat-sahabat bagi Nabi juga. Maka radhiyallahu anhum semua, radhiyallahu anhum masuk dalam redha Allah Taala. Kalau sebut nama Sayyidina Qasim, tu radiyallahu an, Sayyidina Fatimah radiyallahu anha, Zainab radiyallahu anha, Ummu Kalsum radiyallahu anha, semua tu sahabat Nabi, sahabat Nabi. Sehingga-hingganya sehingga sampai kepada Qasim. Qasim ni duk khilah. Tak apa, kita bina atas pendapat orang kata dia tu de temung, maksudnya de hidup dia de sampai ke Nabi dilantik jadi rasul dah. Tu walaupun halah-halah lagi pun kira sahabat lah. Kira sahabat. Walaupun halah lagi, tengok berapa setahun lebih yang mati, kira sahabat lah. Tu dia. Maka kira jadi sahabat juga. Habis itu Allahu Akbar. Nah,
Fatimah Zahra ba'luha Ali. Habis itu baru nak cerita nama dia. Fatimah Az-Zahra. Ini mubtada, khabar mubtada mahdzub. Jus sekarang ni han eh, han pada jami' pada dibuat. Fatimah khabar mubtada mahdzub. Ai hunna. Ah gitu. Takdir muktada mari. Bermula segala mereka itu, perempuan-perempuan itu. Bermula segala mereka itu, siapa mereka? Anbanat al-arba'ah. Segala anak tu, anak perempuan Rasulullah yang pak-pak orang itu. Hunna ayil al-anbanatul arba'ah. Segala anak perempuan yang empat. Bermula mereka itu segala anak perempuan Nabi yang empat-empat orang itu piatik. Satunya Fatimah. Ialah Fatimah radhiyallahu ta'ala anha. Padahal Fatimah ni anak wasudah tina ni. Anak tina wasudah. Wasudah. Tapi kalau kira sungguh, dia tak mari dulu. Dia ni lepas pada belum pada Ibrahim. Maknanya anak Siti Khadijah, dialah adik su Fatimah ni. Habis Nabi saya eh, Nabi saya oh, Nabi saya banyak pada orang lain lagi. Tu. Dan dia hidup hidup bersama Nabi. Siapa ke Nabi mati pun dia tak ada lagi. Anak lain tu mati dulu-dulu lagi. Tu. Fatimah ialah Fatimah. Fatimah Az-Zahra. Badal pada Fatimah. Az-Zahra ni satu nama bagi Siti Fatimah juga. Ismun min asma'iha. Az-Zahra. Sebab anak cucu bagi Siti Fatimah panggil Bani Zahra tu. Radina ya Bani Zahra, radina, radina ya Bani Zahra, radina bihubbin, apa? Bihubbin fikumu yurdi nabina. Gitu. Tu Bani Zahra orang panggil. Nama Fatimah. Satu nama bagi Fatimah. Panggil Bani Zahra. Al-Batul pun nama dia ke? Batul. Batul. Zahra pun nama dia. Tu makna apa Zahra? Makna dia Al-Abayadul Wajhi. Atau Al-Abayadul Wajhu. Ismun mi asma'iha wa maknaha wa itu. Al-Abiyadul Wajhi. Boleh baca lagi. Wajhu pun boleh lagi. Yang putih oleh mukanya. Muka putih bersinar. Muka yang ngok lah. Yang ngok muka putih. Maka gelar dengan Zahra. Zahra, Zahra. Itu nama Siti Fatimah radhiyallahu anha. Jadi Siti Fatimah ni kalau kia-kia sungguh dia dalam kalangan anak Nabi, dia lah hak bosu sekali. Sebelum pada Ibrahim alaihi salam, sebelum pada Ibrahim radhiyallahu an Ibrahim nak anak, kerana Ibrahim tu beranak di Madinah ya. Dia tu dengan Siti Maria Kiptiyah. Adapun hak lain daripada Ibrahim beranak di Mekah semua. Anak bagi Siti Khadijah belaka. Maka kia-kia gimari dengan Siti Khadijah, Siti Fatimah itulah anak adik sekalinya. Fatimah tu Zahra'u. Fatimah Az-Zahra. Tapi sebab apa? Musanya kita pergi dulu Fatimah dulu. Padahal anak yang lain. Kalau tengok tertib sungguh, Zainab dulu. Ni, ni, ni. Kalau di segi perempuan ni, Zainab ni lah hok-hok sulung ni. Anak sulung hok tina. Ruqayyah nombor dua. Ummu Kalsum tiga. Haning, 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 maklum, haning mak ngoh,
Ini maksud ni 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 mak ngorak. Fatimah maksudlah kalau kia-kianya Fatimah ni. Tu. Tapi pergi dulu. 1 2 3 4. Tapi musanna kita pergi dulukan Fatimah dulu. Qaddamaha An-Nazimu rahimahullahu taala ala ghairiha minan minal banat atau ala ghairiha min banatin nabi ma'annaha hiya rabi'atu likauniha afdala. Boleh. Qaddamaha An-Nazimu rahimahullahu taala ala ghairiha min banatin nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a annaha yarabi'ah likauniha afdala afdala minhunna afdala minhunna afdala nisa afdala minhunna afdala minhunna. Ban afdala nisa'in alamin. Bukan Syiah ni. Nabi Wayak. Dalam hadis yang sahih. Sebelum Rasulullah nak meninggal dunia, Nabi panggil Siti Fatimah kecek. Nabi panggil, Nabi bisik ke telinga kanan. Tukar Nabi nak meninggal dunia, Nabi bisik. Nabi Siti Aisyah duk ada dalam bilik tu. Siti Aisyah pun duk ada, duk tengok. Tapi Nabi kecek sama, kecek dengan Siti Fatimah. Ya Allah tak dengar. Nabi bisik. Nabi bisik kali mula-mula tu Siti Fatimah suka tiok. Muka nak tiok, tiok tu. Aha tu. Lepas tu, lepas tu Nabi bisik pula pada telinga kiri. Bila bisik pada telinga kiri tu kali ni Siti Fatimah tu senyum suka. Suka sangat. Masa tu kita oiak lagi Siti Aisyah pun masa nak tahu juga. Eh, duk kecek gapo adik anak-anak ni. Anak dengan pak dua orang ni dia bisik ke apa pasal tak tahu ke. Akhirnya Siti Aisyah pun tak ada tanya siapa ke Rasulullah meninggal dunia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lepas pada Nabi meninggalkan dunia sallallahu alaihi wasallam, maka masa itulah Siti Fatimah tu gitanya Siti Aisyah tu gitanya kepada Siti Fatimah, "Hei Fatimah, aku rasa nak tanya sekarang. Ada satu bezeki aku duk tengok mu itu. Nabi duk bisik mung satu telinga, tepi telinga tu mung mutia." Lepas tu lepas pada tu, lepas pada tu bila Nabi bisik pada telinga kiri pula, kamu tu senyum suka. Apa eh? Ya rasa nak tahu gak oi. Kan sebab apa eh? Maka Fatimah kata, "Yang aku menangis mula-mula Nabi bisik tu kerana Nabi bagi tahu kata dia nak meninggal dunia dah." Dan dia riwayat kata, "Akulah yang akan jadi anak dia dan akulah daripada kalangan sahabat yang akan mati selepas pada dia mati. Akan mati turut dia pergi," Nabi kata. Maka kata itu kata dia hidup lagi tu. Fatimah riwayat tu. Jadi dia kata Nabi riwayat dah kata lepas pada dia mati tu Fatimah nak mati turut lepas pada tu. Tak lama. Sebab tu aku riak menangis-menangis dengan sebab ayah dia tu nak meninggal tu lah. Tu. Tapi bila kali pula Nabi bisik, Nabi kata, "Dan engkau, hei Fatimah, akan menjadi penghulu bagi perempuan syurga." Ya suka.
Oh, jadi gembira dia. Ah, serenak sebab tu aku serenak tu. Bukan saya ke diri. Kalau kita ni tiak semua. Kalau jadi perempuan balik ahli syurga pun tiak dulu sebab nak mati ni. Mati ni. Hai. Tapi Fatimah dia tak sabit di mati tu. Dia menangis kerana dia tahu kata ayah dia nak meninggal ayah. Atau dia gembira dengan sebab dia akan jadi penghulu bagi bagi perempuan dalam syurga. Ah, tu dia. Dia pak gerai perempuan syurga ni, penghulu tok penghulu dia. Maknanya ketua perempuan syurga ni pak gerai, satunya Siti Khadijah. Hal Nabi sebut lah hadis yang sahih. Siti Khadijah, Siti Fatimah, Siti Maryam dan Asiyah binti Imran. Asiyah bukan-bukan. Apa nama Maryam binti Imran, lepas tu Asiyah. Maka pak gerai tu jadi ketua. Sikit lagi orang tina-tina semua tu, ketua dia pak gerai ni. Tu. Kata musannif rahimahullahu taala, Fatimatuz Zahra, Fatimah qaddamaha an-nazimu, mendahulu akan dia akan Fatimah, mendahulu an-nazimu oleh nazim pengarang syair kita Syekh Ahmad Al-Marzuki rahimahullah. Qaddama tu ala ghairiha, mendahulu di atas yang lainnya, lain daripadanya, daripada Fatimah. Gi dulu, gi letak dulu di atas orang lain. Siapa kau yang lain tu? Bayar pada ghairi min banatin nabi, atau min baqi banatin nabi, daripada yang tinggal lagi daripada anak-anak nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu ya, gi dulu di atas orang lain lagi daripada hak tinggal lagi tu, daripada anak-anak nabi sallallahu alaihi wasallam. Qaddama takluk ma'annaha, serta bahwasanya Fatimah itu hiya rabi'atu, ia Fatimah tu ialah yang keempat pada tertib. Fatimah tu yang keempat, kalau kira sungguh susunnya at tertib anak nabi, ya duk yang keempat dah tu, nisbah kepada orang tina ni. Ya yang keempat dah. Tapi musanna kita gi dulu. Sebab apa? Ha ni orang panggil masalah yuqaddamul aham musuman muhim ni. Kalau kira sungguh ni. Maka dia kata mendahulu tu li kau niha illa pada qaddamah. Sebab apa dia pergi dulu ke akan Fatimah dulu? Tu. Bukan kata oh moga dia ni anak cucu Fatimah, dia dulu tok dia. Dak, dia kira tertib. Dia tertib. Lama tak musanna kita tak apalah, dia keturunan Sayyidina Ali tu dan Fatimah. Dia ni masuk anak cucu nabi. Dia dulu tok kira. Hadap bukan situ. Bukan situ. Likauniha ilak pada qaddama, kerana keadaannya, keadaan Fatimah Az-Zahra tu, keadaan Siti Fatimah radhiyallahu anha itu afdala khabakau, terlebih afdal iyo iyo Fatimah, terlebih afdal minhunna, terlebih afdal daripada mereka itu, mereka itu baqi banatin nabi. Tu hok tinggal lagi daripada anak cucu nabi. Hunna yang kena dia tak leh tu min banati, kena min baki tu, tak takleh baki, tak sah. Tu kalau masalah qaddama, qaddama ala ghairiha min bakin banat. Karena kalau kata ghairiha min banat, apa tu Fatimah bukan banat kan? Hai Fatimah banat juga. Kalau kau ghairiha minan banat, pihak kata Fatimah bukan banat nabi, bukan binti nabi. Kena min bakil banat, berarti Fatimah pun banat, cuma pergi dulu atau orang lain daripada tu. Jaga-jaga. Maka afdalah min hunna, hunna rajak pada baki banatin nabi tu. Jaga mulut tu. Keadaannya, keadaan Fatimah itu seabdan, yang terlebih abdan dan terlebih mulia daripada mereka itu, mereka itu, mereka itu baqi banatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya seabdan sekali dah. Ban atau pada abdalah. Ban idrab tu. Idrab orang panggil intiqan. Ban afdala nisa'in alamin, bahkan yang terlebih afdan daripada segala perempuan-perempuan bagi sekalian alam ini. Tu habis itu. Perempuan yang sekali alam ni, dia lah nombor satu. Masya Allah. Masya Allah sungguh. Yang habis saya sungguh, Fatimah.
Dia duduk pun sumpah Nabi dah. Berjalan pun sumpah Nabi dah. Kecek-kecek gapo pun dia pun not sumpah Nabi dah. Sumpah Nabi. Soalan kata Tuhan hak Khadijah dia ada lagi sekarang. Moga Khadijah ni isteri hak Nabi saya sekali dah. Nombor dua yang Siti Aisyah. Aisyah tu Nabi saya yang nombor dua. Lepas ada Khadijah tu. Di kalangan isteri Nabi. Habis. Maka saya Fatimah sungguh. Habis. Ba'luha Aliyun. Bermula ba'lu. Ba'lu ni suami. Ba'luha Aizawjuha. Bermula. Jadi kira gini. Ba'luha Muqtadah. Aliyun Qoba. Wabnahuma. Wa isti'nab ibnahuma mubtada huma rajak klik kepada Fatimah dan Ali nanti asibton khabar bagi ibnahuma fadluhum mubtada jaliyun khabar segala jumlah ambil pada tiga jumlah. Satu ba'luha Ali wa banahuma sibtani fadluhum jali. Tiga ini jumlah muqtaridah bainan maktu wan maktu fi alai. Mana Az-Zahra Fatimatu Zahra jadi khabar dekat ni. Hunna Fatimatu Zahra fa Zainabu. Tu atap pada Fatimah tu. Fa tu atap pada Fatimah. Maka celah ni orang panggil. Jadi Fatimah dengan Zainab ni panggil maktub matuf alai. Fa ni huruf atop atau pada Fatimah. Fatimah tu maktub alai. Zainab tu yang panggil maktub. Maka maktub dan maktub alai ni lazim malzum. Bila ada maktub adalah maktub alai. Bila ada maktub alai adalah maktub. Maka jumlah yang dibentangkan antara dua perkara yang berlazim-laziman dikatakan jumlah muqtaridah. Maka ba'luha sapat kain tu jumlah muqtaridah bainan maktufi wan maktufi alai. Gapo maksud suka? Sebab dia kena kira erat dulu. Erat jadi gapo? Hukum berkir marilah dah. Bila jadi khobar, kita tak boleh hunna dah. Kena sebut habis. Lagi wak suku tak boleh dah. Lama tak cukup muqtada khobar. Muqtadanya semua jamak. Khabar bagi sebut Fatimah sore. Lepas tu Fazain Abu ni mari wak. Ikut si kadang-kadang. Fazoi nak guna popo pun. Iza arota. Tak boleh mahu ikut si lah. Duk wasa gamut cara dia nak wisok erot. Dia kata. Popasiha. Syarat bagi suatu. Jawab bagi syarat. Maksud tak ni. Iza arota. Pulak dah. Makrifata. Apa? Makrifata. Ikut si kadang-kadang. Yang kira dulu. Ni masa gamuk cara dia. Misalnya dah. Tak boleh tu. Lepas tu wah ni masalah. Bila for ni. Atau pada Fatimah. Wah ni kira mana. Ni. Tukuk cara kita ni. Ba'duha. Ba'daha. Khabam kedai. Rukaiyak. Mutadam akad. Kok mana pula dah. Hak tu tak cukup lagi. Wa ummu kulsumi mubtada zakat khabar. Tengok jadi selerok pula dah. Ikut si orang panggil. Tak leh. Dia kena pegang asal boleh. Sebelum pada kita nak kira. Pegang asal. Maka fa Zainabun atau pada Fatimah tu Zahra. Fatimah tu. Asal Zainabu ialah kerana masuk dalam Zainabun dah.
Dia buka ismul ladzi la yang sore. Buka ismul ladzi yang sore. Ruqayyah ni ha, wa ba'daha Ruqayyah. Ba'daha waw tu atau pada nun Fatimah tu. Ruqayyatu. Fa Zainabun wa ba'daha Ruqayyatu. Ruqayyah ni ismul ladzi la yang sore ila menegatan winnya alamiah nama orang dan juga ta taknis. Maka Ruqayyah ni atop juga. Lepas tu ba'dah han. Han pada Ruqayyah, han muqaddam orang panggil. Lepas tu, lepas tu wa ummu kulsumin. Ummu kulsumin atau pada Fatimah ya. Bila ummu kulsumin atau pada Fatimah, zakat jadi apa? Han. Jumlah PMadi. Jumlah PMadi, tiap-tiap jumlah jatuh lepas daripada isim makrifah. Ummu Kalsum ni nama orang isim makrifah. Maka jumlah ni jatuh lepas pada isim makrifah, kita i'rab jadi han. Han kata Ummu Kalsum tu zakat. Maka pelagang satu kaedah lagi, an jumlatun madawiyatu idza Iza waqa'at halan wajab iqtiranuha biqat. Lafzan atau takdiran. Maka jumlah PMAD bila jatuh jadi had mesti berserta dengan qat, sama ada takdir mari ataupun zahir. Maka zakat di sini adalah takdir iqat zakat. Itu qat. Kena takdir qat mari. Kadang-kadang dia sebut qat selalu. Hak tu tak ada masalah. Kalau tak ada qat, kena takdir mari juga. Kerana jumlah PMAD tu jadi had. Tu dia. Radiyah. Macam mana? Radiyatan. Jadi apa? Had pada mustatir dalam zakat. Tau tak ni si sakinah. Menunjuk kata fa'e dia mu'annah. Takdir hiya. Hiya ajak pada biya. Ummu Kulsumin. Lepas tu radiyat tu had pada hiya ni. Radiyatan. Apa ni? Tu Umin. Radiyatan bermakna apa? Fa'il bin amam fa'pun. Fa'ilun dengan makna maf'ul. Radiyah bermakna mardiyatan. Tu khiasulah lah. Habis kejap dia. Barulah mula. Bining Nabi pula. Tengok dulu. Fatimah Az-Zahra'u. Fatimah Az-Zahra'u. Ba'luha bermula suaminya, suami bagi Fatimah. Ba'luha ni tok laki. Aizawjuha. Bermula suaminya, suami bagi bagi Fatimah tu Zahra. Tok laki dia, suami bagi Fatimah tu siapa? Aliyun, ialah Ali tu khabar. Ali anak siapa? Ali bin Abi Talib tu lah. Sepupu Nabi Ali ni. Ali ibni Abi Talib. Sepupu bagi Nabi. Berarti Ali ni anak sepupu lah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi ambil Ali tu berkahwin dengan Siti Fatimah tu Zahra. Siti Fatimah. Habis situ, situ Fatimah Ali. Maka Ali ni kira-kira anak sepupu lagi, menantu lagi, sahabat lagi, menantu lagi. Tu dia. Habis situ Ali bin Abi Talib. Ba'luha Ali. Wabanahuma. Dan bermula anak, dua anak. Ibnani asalnya. Ibnun, seorang anak lelaki. Ibnani, dua lelaki. Dua anak lelaki. Maka ibnani, asal ibnani bila idhafah hazanun. Kerana idhafah tu menempati tanwin dah. Nun tu ganti daripada tanwin. Maka dihazakan nun kerana luput dah tanwin tu ketika idhafah.
Maka ibna ni hazahnu lekat ibnahuma. Ibnahuma bermula dua anak lelaki. Bermula dua anak lelaki bagi kedua-dua. Nak idafak. Bermula dua anak lelaki bagi kedua-dua. Dua rejak mana? Bagi Sayyidina Ali. Wasayyidah Wasayyidah Sayyidati Fatimah radhiyallahu ta'ala anhumah. Sayyidina Ali dan Sayyidah Fatimah, anak dua anak bagi dua-dua ni. Dua anak lelaki bagi kedua-dua ini, bagi Sayyidina Ali dan juga Siti Fatimah ni. Siapa dia dua anak tu? Hasan dan Hussein. Wahuma Al-Hasanu Wal-Husainu. Hasan dan Hussein. Dua anak bagi Siti Fatimah dan juga Siti Sayyidina Ali ni, iaitulah Hasan dan Hussein ni. Dua orang ni, dia kata sibtan. Musanna kita pun dia cucu cicit dia pun juga. Dia kena sebut asal dia lah Tok Ki. Dia timu perasaan saya mari. Timu perasaan cinta ikat teh mari lalu. Selain daripada sahabat Nabi dah, ikat teh nasab dia ada mari. Sebut juga. Wabanahuma sibtan, bermula anak lelaki, dua anak lelaki bagi kedua-dua. Itu ialah sibtan ni. Kau faham? Ialah dua cucu. Dia kata sibtan. Cucu dia, cucu Nabi. Sibtan ni, sibtan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kena tak gitu. Alil ganti daripada mudhaf ilai. Takdirnya sibtan Nabi. Nun gimana dah hazah lah. Kerana idhafah. Sibatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dua cucu bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua cucu. Cucu. Tu Nabi saya. Duk mai. Duk mai, mai duk mai dengan Nabi lah. Tekan Nabi semaya pun, ya mari. Budak. Duk mari, mari. Kadang-kadang mari duk naik tas belakang Nabi. Nabi duk sujud, duk tas belakang. Mari naik tas belakang Nabi. Siapa kau sahabat kata, kan Rasulullah tak ada bangun lagi. Mungkin sahabat duk mari turut belakang Nabi. Eh? Bila Nabi sujud, eh kali ni Nabi sujud lama. Tapi tak ada pihak akik lagi ni. Duk sujud turut tu. Kena lama kali ni. Lama pun tak ada pihak bangun. Sujud tu itu. Akhirnya Nabi angkat kepala, Allahu Akbar. Nampak Sayyidina Hussein duduk tepi, Sayyidina Hasan duduk tepi-tepi lagi. Lepas tu lepas pada semaya tu sahabat tanya, ya Rasulullah, kenapa tadi rakaat tu engkau sujud sangat lama ni? Ha? Lepas tu Nabi kata, tadi yang aku sujud lama tu kerana ketika aku sujud tu Hasan Hussein mari duduk tahan lagi aku. Aku tak si angkat lagi sehingga dia turun daripada belakang aku. Kalau aku bangun tu jatuh ya. Kita tak kira ada wang pun. Kalau anak kita. Kalau anak aku anak lelaki kau. Ha tu. Cucu-cucu kita ni kutik sepak kita. Aduh. Tapi Rasulullah sayang kepada cucu dia sangat. Sayang. Hasan Hussein. Ha, sebab tu seolah Nabi tahu dah kata Sayyidina Hussein akan dibunuh. Sayyidina Hasan pun kena bunuh, tapi Sayyidina Hussein teruk lagi. Sayyidina Hasan ni dibunuh juga. Tapi Sayyidina Hussein ni kena buat teruk lagi. Dia kerak palo. Kerak palo Sayyidina Hussein. Di Karbala tu timur, hari Ashura tu sampai Syiah jadi murih sangat. Ya ada cerita ya panye. Cerita panye. Nabi kata kena Hussein minni, hadis sahih. Husain minni wa ana min Husain. Syiah pun duk jajah hadis ni juga ni.
Tapi ia telajak. Apa panggil telajak kita ni, orang panggil ada batasan. Kita cinta kita ada batasan. Nabi kata, Husainu minni, bermula Husain itu daripada aku. Maknanya dia ni darah aku juga, titik bariku dia ni. Cucu. Ha, cucuku ya ta Husainu minni wa ana min Husain. Dan bermula aku ni daripada Husain juga. Loh Nabi. Husain daripada aku dan aku daripada Husain. Maknanya ku dengan Husain ni orang tu law, seolah kata gitu eh. Nak ayat kata Nabi saya kepada Husain gitu lalu. Supa-supa dia tahu dah masa depan. Dia nampak dah kata orang awak nyanyi kepada cucu dia sampai tengah tu. Tapi dia tak boleh ayat kecek pun. Supa akhir-akhir Nabi tahu dah. Ulama kata dengan hadis ni Nabi nampak keadaan cucu dia kena zalim. Tapi tu Nabi jaga Husain daripada aku nah. Dan aku daripada Husain. Yang awak nyanyi ke dia. Akhirnya kena kerak pun juga Yazid. Yazid bin Muawiyah. Yazid anak Muawiyah tu. Kerak kepala dia tu. Lepas tu ambil kepala nak. Teruk kalau cik dengar kisah dia. Teruk. Lepas tu kepala tu dibawa mari sampai ke Mesir tu. Kepala dah di Mesir. Di tanah di Mesir tu kepala dia. Di Masjid Sayyidina Husain tu kepala Sayyidina Husain duduk situ. Tubuh dia duduk di Karbala, di Iraq tu. Di Karbala. Kepala dia duduk di Qahirah. Kita pergi ziarah tu. Kita pergi ziarah kubur dia. Kepala dia. Masya Allah. Satu kali apa dia, Al-Imam Syarawi. Rahimahullah Ta'ala. Imam Syarawi ni mufassir. Ulama tafsir bersalah masa tu. Dia meninggal dunia dah. Masa tu tu, dia pergi ke Madinah. Pergi buat umrah, buat haji. Lepas tu, pergi ziarah Nabi di Madinah. Duduk di Madinah lama tu, siapa masa kena klik lah. Bila siapa masa kena klik, Sayyidina Syarawi tu tak usah klik lagi. Dia wasa rindu ke Nabi. Wasa tak usah tinggal Madinah lagi. Maka dia rindu. Dia using, using, using. Malam tu sebelum pada musafir tu, malam tu dia mimpi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mimpi Rasulullah. Maka dalam mimpi tu dia menangis. Kata, ya Rasulullah, aku tak usah tinggal lagi daripada Madinah ni. Wasa nak duduk dengan Rasulullah lagi di Madinah. Maka Nabi kata, ya Syarawi, hey Syarawi, mengusing wakpanya. Mengusing wakpa. Walaupun mung tak duduk dengan aku, tapi di tempat mung tu ada pintu ke, untuk masuk jumpa aku juga. Iaitulah cucu, kubur cucu aku Husain. Itu pintu juga dia kata. Mung duduk situ mung tak apa. Lepas tu sebab Syekh Saleh Al-Ja'fari tu rahimahullah ta'ala. Syekh Saleh Al-Ja'fari ni ya qadha Nabi Zakmah di kubur Sayyidina Husain. Tiap-tiap pagi subuh, subuh hari Jumaat. Rasulullah nampak Rasulullah Zakmah di kubur Sayyidina Husain tu. Itu pengalaman puak-puak awliya lah. Nak ayat kata cincu dia ya saya. Sampai aku mati dah. Tu punya mari lagi. Tadi. Syiah kata dah. Pala tu Allah Ta'ala ambil klik dah. Saya ambil pergi takut klik di Karbala tu. Jadi ngaruk. Syiah ni teruk benar. Tu. Tapi tu Syiah ya goda diri tu ya sedih. Sedih tu. Kena buat nyanyi tu. Husain kena buat nyanyi. Ya sedih. Ya tiak lalu buat ni. Dada, wak ngenak. Kocoh diri masing-masing, wak ngenak tubuh. Sebab apa? Sebab dia nak pergi sedih. Dia tanggung kesedihan tu. Tanggung kesedihan, nak tanggung sedih, gati. Dan Husain gitu. Tapi saya tengok tak? Kut nara pun banyak Syiah. Taning gitu pun ada. Di jamu tu ada. Di taning, di kedai taning tu pun ada. Tapi Syiah ni ya kaedah dia dak senyap ya orang tak tahu kata ya Syiah. Kalau kita sayang dengan dia 10 tahun pun kita tak tahu kata ya Syiah. Ya tahai kawan dia dak itu leh hati ni. Siapa masa dia ya bang klik. Syiah apa dia? Dia cinta kepada Ahlul Bait tu comel tapi telajak tu tak comelnya. Pak Syiah ni jadi melampaui. Akhir-akhir siapa kepada tuduh segala sahabat, mengkupur segala sahabat. Kata sahabat tu lagi bubuknya pangkat khalifah daripada Sayyidina Ali ya.
Sahabat tu je pakak untuk nak tipu Ali. Padahal Nabi ikut Ali dah. Tu karut macam-macam eh. Allahu Akbar. Bila azan, bila bel pun bubuh lagi. Hayya ala salam. Lepas tu hayya ala falah. Lepas tu hayya ala Ali wali. Lepas tu asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasul, asyhadu anna waliyan waliyullah. Dah lagi Syiah. Dalam itu azan dia di Iraq, di Iran. Asyhadu anna aliyan waliyullah, asyhadu anna hati kok ya. Ah tu dia. Wa banahuma as-sibtani, dua cucu bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu Hasan, Hasan dan Husain. Ah tu dia. Fadluhum, bermula kelebihan mereka itu. Bermula kelebihan bagi mereka itu. Itu jaliyun, nyata iyo iyo fadluhum. Bermula kelebihan mereka itu. Fadluhum. Hum ni siapa? Fadluhum ai, hum ni kelebihan dia. Hum ni rajak mana ni? Fadluhum wal imam, wal imam Ali, was sayyidah Fatimah, was sayyidati Fatimah. Hum ni pak orang ni. Bermula kelebihan bagi mereka itu, mereka itu Sayyidina Hasan wal Husaini dan Sayyidina Husain, wal imam Ali dan Imam Ali, was sayyidah Fatimah, Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Kelebihan bagi pak orang ni jaliyun, nyata iyo ai wadihun. Fi hadis Nabi, fi ahadis. Fil ahadis, nyata ia pada segala hadis-hadis Nabi. Di dalam hadis, nyata ia di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis tu banyak kelebihan, pada sahabat lain pada kelebihan, tapi khoh kepada pak orang ni ada kelebihan yang khusus. Dalam hadis sebut salah satu daripadanya, fadluhum jali, kelebihan bagi mereka itu tu sangat nyata. Nyata ia Hasan Husain, Imam Ali was Sayyidah Fatimah. Habis itu, maka kata dia rahimahullah ta'ala, fadluhum jali, jaliyun. Kau bahas tu dah, ialah wadihun, nyata ia pada segala hadis-hadis. Kita ambil satu lah daripadanya. Tulis itu, an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah SAW, Al-Hasan wal-Husainu sayyida syababi ahlin jannah. Tirmizi, Ibn Hibban, Ahmad. Salah satu kelebihan. Banyak lagi tapi kita ambil so daripada tu. Lagi nak luk ni. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Hasan والحسين سيدا
syababi ahli jannah. At-Tirmizi wa Ahmad Al-Hakim Ibn Hibban. Hakim ni pun hadis sahih dah kalau kira. Kerana Imam Hakim ni sebut kebut dalam Mustadrak dia. Kitab Mustadrak dia adalah kitab yang hipung segala hadis yang cukup syarat yang diletak oleh Imam Bukhari dan Muslim, tapi tak disebutkan dalam hadis Bukhari dan Muslim. Maka Imam Hakim ambil ibu boleh Mustadrak. Maka dalam tu hukum sahih juga tu. Habis itu satu itu kelebihan bagi Hasan Hussein. Pak Fatimah lagi mana? Saya nak Ali tak nak kecek dah. Puk-puk sahabat ni ada kelebihan macam-macam dah. Apa dia Abu Bakar, Umar, Usman, Ali semua ni ada kelebihan dah. Satu lagi hadis tetap dengan kelebihan Siti Fatimah. An Huzaifah taqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fatimatu sayyidatu nisa'i ahli jannah. An Huzaifah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fatimatu Sayyidah. Fatimatu Sayyidatu Nisa'i Ahlil Jannati. Bini-bini kita duduk lah jaga air. Ada ya, tak ada. Suka. Suka lah. Bushra lana ninan muna sayyidatu nisa'i ahli jannah. Jedebe lah kalau kira. Fatimah tu bermula Fatimah itu ialah sayyidatu, ialah penghulu, penghulu perempuan, penghulu bagi nisa'i, bagi segala perempuan-perempuan ahli jannati, bagi ahli syurga. Ahli syurga semua ya ada retina dia. Maka retina ahli syurga ni jadi duduk di bawah jaga air bagi Sayyidah Fatimah semua. Rawahul Hakim dalam Mustadrak dia. Al-Mustadrak bagi Hakim. Habis itu. Cukup dua hadis itu pun untuk menyata fadluhum yang jali. Adalah. Boleh. Obanahuma sibtani fadluhum jali. Itu dia. Itu. Habis. Awatilu dalam 20 minit. Lagi nak hubung pula. 20 minit lagi. Minum kafe ke? Ada rasa lagi. Hari ni nak minta sikit. Jadi kita ni tak lama ni nak sampai makhluk dah. Lepas tu kita ni akan usah khotel sebelum pada makhluk kita. Jadi makhluk ni tempat 19. Untuk semua hadir belakang lah dah. InsyaAllah ya, yang lebih klik lagi lama khotel kita klik tu.
duk bisapa makhluk tu. Lepas tu kita, kita klik. Jadi makhluk ni 419. Tapi banyak perkara lagi kalau kita tak ada clear, tak selesai lagi. Salah satu daripadanya, apa tu? Kau tu nak padah juga hari ni. Padah jepuk tubuh-tubuh dalam kau tu tua 45 ni orang berserta dalam majlis. Lepas tu wine ni tak ada buat lagi. Wine ni buat dia tak nak tak sini kan. Jadi nak amal tak sini Katuk Tabi tu Katuk Budu kawasan orang baca tu duduk. Nak kau lelaki, orang lelaki mari masuk pun. Dah. InsyaAllah. Tu nak katuk semua, nak bubuk air. InsyaAllah lah. Esok ni 5,000 kosa. Yang mada ni waktu tu kita katuk semua. Tapi ini nak minta tolong lah. Satunya nak nak buat gatu ye dia molek sikit. Kalau nak sang gatu mari batu mari. Ambil batu tu kita susung buat ni kaki lima ni. Buat upah sikit-sikit. Habis dah dari dia upah molek. Lepas tu ambil pasir tu mari bubuk ke tepi tu. Sekolah datu yang tak ada labu lagi kita kita tamu tanah dulu. Dah. InsyaAllah. Lepas tu dia mau kata dia mau minta 4-5 ni orang 2-3 4 orang 5 orang pergi clear siapa-siapa sikit di jamiah tu. Puak-puak tak ada peserta khidmat ke jamiah lagi boleh cabut diri pergi 4-5 ni orang 4-5 orang. Yang pergi belakang 4-5 orang je. Sikit je siapanya. Dah jamiah tu. Maka lepas zuhur ni tak baca pula. Duk bagi masa kepada dia. InsyaAllah. Boleh. Lepas tu lah ni kita nak pergi print wine ni. Lepas tu lah ni duk print sanad dah. InsyaAllah sanad Aqidatul Awam. Kita nak bagi kepada orang yang hadir dalam majlis ni. Siapa kepada Syekh Ahmad Al-Marzuki rahimahullah ta'ala. Lah. Aku tidur dulu ustaz, nak minum air pun.